Okay, second month. Okay, still use the same formula, I equal to PRT. But this time, what is your P? 9,900. Okay, P equal to 9,900. I equal to PRT. So, I equal to 9,900 multiplied by 0.06 multiplied by 1 over 12. Masih dengan 1/12. Sebab apa? Sebab kita nak kira bulan tu sahaja. Ha, bukan bulan 1 campur bulan 2. Bulan 2 tu sahaja. So 1/12 lah. Maka akan dapat KRM RM49.50. So maksud dia kat sini adalah ketika hutang dia RM10,000 yang asal, yang dikena interest RM50. So maksudnya jumlah hutang dia akan jadi apa? RM10,050. Lepas tu bulan pertama dia bayar RM150. Tolak yang dia dah bayar bulan pertama, maka tinggal lagi hutang RM9,900. So bulan yang kedua berapa interest yang dikenakan? Tak jadi dah interest dia RM50 tadi. Interest hanya dikira baki daripada bulan yang kedua saja, iaitu baki daripada RM9,900 sahaja. Maka interest dia akan jadi RM49.50. So berapa lagi yang dia bulan kedua sama juga, dia bayar berapa? RM150 kan? Tapi sekarang ni dia punya hutang berapa asal hutang dia? RM9,900 ke? Tak. Okay, so balance to be, balance need to pay. Okay, dia buat ayat macam ni lah. So sekarang ni baki hutang dia adalah RM9,900 plus RM49.50. Okay, minus yang dibayar setiap bulan iaitu RM150. So dia dapat berapa? RM9,799.50. Okay, itu bulan yang kedua. Baki hutang lagi. Okay, masuk bulan yang ketiga pula. Third month. So sekarang ni I equal to P, apa dah jadi P? Okay, RM9,799.50 multiply by rate same 0.06 T 1/12. Maka the value equal to RM49. Okay, sebelum tu kalau perasan daripada interest yang dikena daripada bulan pertama, bulan kedua, bulan ketiga, dia berkurang sebanyak berapa sen? 5% kan? Ha, dia tak baik, tak jadi RM50 setiap bulan. Makin lama interest makin sikit, makin lama makin sikit. Sebab apa? Sebab hutang pun makin lama makin kurang. Ha, bukan yang hutang daripada RM10,000. Okay, kalau kita buat yang flat interest, bulan yang kedua ke tahun yang seterusnya dikira daripada hutang asal. Hutang asal RM10,000, RM10,000 lah. Okay, tu beza dia. So now, okay, berapa lagi dia kena bayar? Balance hutang dia? RM9,799.50 plus RM49 minus RM150. So the balance after the third month RM9,698.50. Okay, dah, sekarang dia nak 3 bulan je. Tapi soalan dia tak habis lagi. Soalan tanya apa? Calculate dia total interest. So total interest equal to, where is your total interest? RM50 plus RM49.50 plus RM49. Okay, RM50 plus RM49.50 plus RM49. So RM RM148.50. Okay?